Juru foto akhbar NSTP Supian Ahmad, 36 tahun yang cedera dalam insiden kekecohan di Stadium Perak Sabtu lalu, sangat kecewa dengan tuduhan segelintir pihak mendakwa beliau dibayar pihak tertentu. Tuduhan yang diwat menerusi media sosial itu disifatkan beliau sebagai fitnah dengan tujuan untuk menjatuhkan kredibilitinya dan rakan media lain sebagai petugas media. Beliau turut menafikan insiden itu merupakan satu lakonan yang dirancang. Saya ni media. Saya datang sebagai satu entiti yang neutral untuk merakamkan segala apa yang berlaku malam tu atas sebab kerja dan atas sebab tugasan yang diberi. Tapi kenapa saya dibelasah, kenapa saya dipukul dengan begitu teruk sekali, saya dah tahu. Jadi itulah tu, saya rasa sedikit terkilan lah atas apa-apa yang jadi selepas tu. Tapi yang paling menyakit hati saya bila mana dalam banyak apa media sosial ni dia banyak tuduhan lah pada media. Terutamanya saya lah. Dia tuduh saya dapat duit, saya dibayar, saya menipu dengan cakap kamera saya hilang. Lepas tu ada pula yang cakap saya ni orang Perak. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Ipoh, Perak. Susulan kejadian tersebut, beliau membuat laporan polis dan menyerahkan segala bukti di Balai Polis Sungai Senam, Ipoh. Sementara itu, Presiden Persatuan Pengamal Media Negeri Perak, Syed Muhammad Hisham, mencadangkan satu akta diwujudkan bagi melindungi petugas media ketika menjalankan tugas. Kita menyarankan beberapa perkara lah untuk mengelakkan perkara ini berulang. Pertamanya kita mungkin diwujudkan satu akta atau satu undang-undang kan untuk memastikan keselamatan petugas media sewaktu sesuatu perlawanan berlangsung. Hadir sama pada sidang media tersebut Exco Persatuan Bola Sepak Perak, Pafa Musadun.